Gambatte! Gambarimasu, papa! Oli perlihatkan sisi Oli yang keren. Ia mau pergi ke mana? Wow, kaget! You scared me. Ya, tanda mo ya. Chin chin da. What? Chan chan. Chan chan da. Oli bertanya chin chin. I'm sorry. What did he say? Chan chan da. Chan chan. He said chan chan da. Oli bertanya. I mean, I'm sorry. Papa, 違うよ! 違うよ! 俺は インドネシア人だから! やめないよ! やめないよ! いや、間違った! いや、間違った! bukan! 違う! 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 違う!